Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies sekalian Apa cerita ni Anthony Lok? Makin engkau pegang kementerian pengangkutan, makin KLIA itu diserahkan sepenuhnya MHB kepada GIP dan juga rakan-rakan, makin teruk jadinya. Hai, jahanam, jahanam. Mercutan negara pun jahanam bohong kau. Apa cerita? kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Lapangan terbang Changi dekat Singapura diiktiraf sebagai antara lapangan terbang terbaik di dunia. Dan mengapakah begitu? Sebab di dalam Changi ada air terjun tuan-tuan dan puan-puan. Memang sangat-sangat luar biasa. Siapa yang pernah pergi dekat Changi pasti akan terpegun dengan kecantikan lapangan terbang tersebut yang di dalamnya ada landscape yang begitu luar biasa termasuklah air terjun, suasana, flora dan fauna yang walaupun artificial tetapi memang sangat-sangat mencengkam mata kalau kita ikutkan dan mungkin kerana itulah nampak gayanya sekarang ini NTDLOOK dan juga Kementerian Pengangkutan serta pengurusan baru KLIA di bawah MAHB yang sebelum baru di bawah GIP dan juga GADIA ini kan mereka cuba hendak menirulah mengambil inspirasi daripada lambangan termasang itu iaitu dengan mengadakan air terjun dekat dalam KLIA itu anda tengok video-video ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian anda dapat lihat dekat KLIA pada tadi memang penuh dengan air terjun tak ingat dunia dan memang air terjun tu begitu deras begitu laju kan sampai orang tak boleh bergerak dekat situ tak boleh beroperasi dekat situ Allahuakbar benek ni tuan-tuan sekalian -tuan, saya cakap terus terang merupakan insiden yang cukup memalukan ini lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur tau. Ini bukannya lapangan terbang dekat Kelantan. Ini bukan lapangan terbang dekat Terengganu. Bukan lapangan terbang kecil-kecil. Ini lapangan terbang antarabangsa. Pintu masuk utama ke negara kita ini. Tapi itulah for some reason tiba-tiba pula ada air terjun dekat dalam lapangan terbang itu. Dan mungkinkah kerana sekarang ini KLIA tengah betul-betul berjimat cermat dari segi kos penyelenggaraan menyebabkan penyelenggaraan yang sepatutnya berlaku dekat KLIA tidak dilaksanakan dengan sepenuhnya. Tetapi itulah, ini merupakan insiden besar yang pertama terjadi selepas KLIA di bawah perusahaan MAHB telah diserahkan kepada konsortium yang ada di dalamnya Khazanah, uh, EPF, GIP ataupun basically BlackRock lah kan dan juga ADIA. Ini insiden besar yang pertama terjadilah. Tetapi itulah kan. Sebelum ini, kalau tidak menyekesan saya, tak pernah terjadi pun insiden seteruk ini dekat KLIA. Memanglah terdapat beberapa aduan bocor sikit-sikit, titisan, titisan air kan. Itu memang kita tahu memang ada dapuran juga dulu-dulu. Tapi kalau sampai air terjun dekat dalam KLIA itu, memang kita tak pernah nampak lagi lah tuan-tuan dan sekalian. Tetapi itulah, ini bukan insiden pertama yang melibatkan KLIA. Sejak nomenjak ini, tuan-tuan dan sekalian, insiden yang paling popular melibatkan KLIA pada ketika ini sudah tentulah insiden berkaitan dengan Aerotrain. Aerotrain ini tuan-tuan dan sekalian merupakan satu pengkotan kereta api daripada bangunan terminal pergi ke tempat berlepas. Sebab biasanya kalau anda pergi ke KLIA kan, ok ini bukan terminal, tempat kita boleh tiket, check in dan sebagainya. Kita akan dibawa menaiki kenderaan dalam dulu, dulu masa zaman saya dulu-dulu, dia naik bas. Kita akan dibawa menggunakan bas pergi ke uh, tempat berlepas, pergi ke balai berlepas which is jauh jugalah perjalanan dia. Jadi basicallynya dulu kita memang ada aerotrain sebelum dihentikan operasinya kerana ada masalah, and then kemudian hendak repair dan sebagainya. Nama tau, lama betul-betul aerotrain ni dia tak bergerak. Sampailah ke 1 Julai itu, aerotrain dilaksanakan atau dilancarkan semula. Digunakan semula untuk mengangkut penumpang-penumpang yang dah check-in dekat bagian terminal pergi ke balai berlepas. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sejak dilancarkan semula sejak 1 Julai hari itu, sudah 21 insiden termasuklah kerosakan, glitch, sangkut dan macam-macam lagi dilaporkan dialami oleh aerotrain ini tuan-tuan dan sekalian. Lebih 21 kali sebenarnya sebab ada je insiden yang kalau tidak menjadi kesalahan saya, tidak dilaporkan oleh media. Tetapi yang dilaporkan oleh media sudah 21 kali insiden. Bayangkan dalam tempoh 4 bulan, Julai, Ogos, September, Oktober, 4 bulan ini kan sudah ada 21 kali gangguan sebenarnya. Memang sangat memalukan dan yang paling memalukan ialah gangguan itu terus berlaku ketika waktu sidang kemuncak ASEAN di mana sampai satu tahap para penumpang yang tersangkut dekat edotrain tu terpaksa turun dari edotrain, berjalan kaki atas platform dengan membawa beg. Bayangkan orang kena jalan kaki dekat atas platform kereta api tu aerotrain tu kan sambil bawa beg daripada tempat orang sangkut tu pergi ke balai berlepas sebab aerotrain langsung tak boleh bergerak memang benda itu cukup meluakan sampai benda itu telah disentuh oleh anti sendirilah dalam parlimen dia kata saya pun malu saya menyaksikan semua ini benda tak boleh terima dan macam-macam lagi tetapi itulah bukan anti ke yang dah pergi sampai ke China kan untuk melihat tentang oh ini aerotrain baru sebagainya kita akan bawa benda ke Malaysia teknologi paling canggih dan macam-macam lagi tapi itulah sekarang untuk maklumat anda tuan-tuan sekalian saya bacakan beberapa insiden yang dilaporkan oleh media lah berkenaan dengan gangguan-gangguan elektronik ni baik kecil atau besar. Sebab antinolog kata daripada banyak-banyak gangguan tu empat je meja. Wuih lain macam empat je meja. Dalam tempoh empat bulan, empat je meja itu dianggap macam satu kejayaan. Macam satu benda yang oh biasalah empat je meja dalam tempoh empat bulan. Eh kalau betul-betul benda tu berkualiti tinggi dan tidak ada masalah satu gangguan meja dalam tempoh empat bulan pun kita sebenarnya tak terima tau ini empat kali gangguan meja dalam tempoh empat bulan. Nah, Lain-lain tu jangan harap lah. Yang kecil-kecil tu memang memang dikesampingkan lah. Tapi saya bercakap di sini. Yang pertama pada 4 Julai 2005. Operasi ini bersambung secara rasmi 1 Julai tau. 1 Julai aerotrain dilancarkan kembali. 4 Julai 2005. Henti operasi satu jam tuan-tuan dan puan-puan. Akibat hujan lebat dan air bertakung dalam terowong. Pam pembaritan gagal berfungsi menyebabkan hentian sementara. Hujan lebat, And then kemudian pam tu 6, dia tak boleh keluarkan air dan terowong, maka air berhenti operasi selama sejam. Okey, itu yang pertama. Kemudian pada awal Julai, tidak disebutkan tarikh di sini, laporan peringkat awal menyebut beberapa gangguan kecil dalam minggu pertama operasi semula, di mana ini merupakan kesan hujan dan juga penyelarasan. Dan basically ada juga laporkan dekat media lah secara ringkasan. And then pada 4 Ogos 2025, door glitch ataupun pintu kereta api gagal. Perkhidmatan tertangguh 15 minit MAHB minta maaf dan sahkan ini adalah insiden ketiga sejak Julai. Okey. And then kemudian antara Julai ke September 2005, banyak gangguan-gangguan teknikal and then gangguan-gangguan faktor manusia dan macam-macam lagi lah yang dilaporkan termasuklah bak ketian itu. Dia kata apa? Aa, ada penumpang cuba buka pintu sebagainya. Tapi yang itu saya rasa macam kelakar juga. Sebab anda kata kalau kita api tengah bergerak ataupun kita api bawah nak berhenti, saya tak rasa yang penumpang cuba nak buka pintu setiap paksa. Tapi tak apalah. Dia orang dapatkan secara rasmi, kita terima je lah tuan-tuan dan sekalian. So, itu antara lain-lain kan? Antara Julai ke September 2005. 15 Oktober 2005, power trip ataupun gangguan bekalan elektrik telah dilaporkan oleh media. Basically-nya, ianya telah berlaku antara, ialah pada tarikh bulan sebulan, 16 sebulan macam tu lah kan? Menyebabkan operasi tergendala. Kemudian antara 28-29 Oktober, ah yang ni yang saya cakap pasal ketika, apa nama? Uh, Sedang kepecah ASEAN itulah kan? Insiden di mana penumpang terpaksa berjalan di landasan ataupun platform selepas kereta api rosak. Kejadian ini yang menjadi viral dan mendapat liputan luas. Laporan menyebut penumpang termasuk kanak-kanak berjalan di atas trek dengan bawa bagasi. Benda ini yang memang sangat-sangat memalukan. Di saat kita nak mempelopori kita sebagai negara yang hebat, negara yang maju sebagainya boleh pula jahannam erti tengah jalan penumpang terpaksa berjalan kaki pergi ke terminal, oh sorry pergi ke apa nama? uh, balai berlepas dengan mengguna dengan tarik bagasi atas platform. Itu memang memang kelakarlah tuan-tuan sekalian. Dan kemudian antara pertengahan ke akhir Oktober 2005, beberapa gangguan tambahan dilakukan secara berlainan seperti power trip, masalah pintu, sistem isyarat dan ada terdapat laporan-laporan awam sebenarnya yang menyatakan terdapat gangguan-gangguan ini tetapi macam saya sebutkan tadi ada di antara laporan ini yang lepas ke media yang dilaporkan oleh media dan ada yang tidak dilaporkan oleh media So kalau ikutkan angka rasmi lah kan, 21 gangguan termasuk 4 meja dalam tempoh 4 bulan. Tetapi kalaulah dicampurkan dengan angka-angka itu, ada kemungkinannya melebihi 30 gangguan tuan-tuan North sekalian Dan bagi sebuah projek yang begitu besar, Aerotrain ini bukan projek kecil tau, projek begitu besar iaitu untuk menjadi penghubung antara terminal dan juga balai pelepas, projek yang melalui belanja ratusan juta ringgit, 21 kali gangguan dan juga masalah dalam tempoh empat bulan ini memang saya cakap terus terang tidak boleh diterima look saya tak tahulah apa dia buat tuan-tuan dan perempuan dan ada juga kata-kata dulu macam aerotrain ini diperkenalkan semula secara tergesa-gesa tapi saya tak tahulah betul atau tidak kan cumanya itulah sekarang ini yang kita nampak semakin MHB ini diambil alih oleh konsortium kazanah EPF GIP dan jaga EDIA yang dikatakan bakal menjadikan airport kita ini bertaraf antarabangsa menjadi antara airport terbaik dekat rantau Asia Tenggara bahkan di rantau Asia menjadikan airport kita sebagai airport yang begitu hebat gilang gemilang dan sebagainya nampak gayanya makin lama makin teruk tuan-tuan tapi itulah tak tahulah mungkin kalau Anthony Lop dan juga Kerajaan Madani beranggapan yang air terjun dekat dalam KLIA yang saya tunjukkan tadi itu merupakan satu uh, hiasan estetik yang memang cukup luar biasa yang boleh menjadikan airport kita sebagai airport terbaik di rantau Asia Tenggara ini mengalahkan Changi. After all, Canggih air je sikit je. Tapi dekat KLIA air tujuan besar, hebat, banyak. Betul tak tuan-tuan dan perempuan? Hai Anthony Lok, Anthony Lok. Saya akan rasa sangat-sangat terkejut seandainya kalau anda masih kekal sebagai menteri pengangkutan sekiranya kalau Perdana Menteri merombak kabinetnya selepas ini tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Semua besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.